Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rubiata Akila binti Cik Awang. Nombor metrik D201910892770. Bahagian saya adalah sejarah perkembangan ajaran Buddhism. Buddhism ataupun erti kata lain agama Buddha ialah agama dan falsafah yang berasaskan ajaran Buddha Sakyamuni, iaitu Siddhartha Gautama yang lahir pada kurun ke-5 sebelum Masihi. Agama Buddha menyebar ke benua India dalam 5 kurun selepas baginda meninggal dunia. 2000 tahun yang seterusnya, agama Buddha telah menyebar ke Tenggara, Timur Asia, China, Korea dan Jepun. Agama Buddha merupakan salah satu agama yang muncul dan berkembang pesat di daratan India. Agama ini mulai muncul pada abad ke-6 sebelum Masihi. Sebagai agama yang muncul pada masa itu, secara histori, agama tersebut masih mempunyai kaitan erat dengan agama pendahuluannya, iaitu agama Hindu. Pembawa ajaran agama ini adalah Siddhartha Buddha Gautama, yang sebelum memperoleh pencerahan merupakan seorang pangeran kerajaan Magadha dan pemeluk agama Hindu. Pedoman dan hukum-hukum yang diajarkan oleh Siddhartha Gautama mempunyai tujuan akhir untuk melepaskan nafsu dan penderitaan dalam hidup manusia sehingga dapat mencapai nirvana. Sebagai agama, ajaran Buddha tidak bertitik tolak kepada Tuhan dan hubungannya dengan alam semesta dan seluruh isinya. Agama Buddha justru bertitik tolak kepada keadaan yang dihadapi manusia dalam kehidupan sehari-hari, khususnya tentang tata susila manusia agar terbebas dari lingkaran sukha yang selalu mengiringi hidupnya. Saya masuk kepada kepercayaan dan ajaran agama Buddha. Kepercayaan dan ajaran agama Buddha. Setelah Siddhartha Buddha Gautama memperoleh pencerahan, ia memutuskan membatalkan kepergiannya ke nirvana agar dapat mengajarkan visinya kepada orang lain. Saya teruskan kepada ritual ibadah. Saya teruskan dengan ritual ibadah agama Buddha, iaitu dilaksanakan untuk tujuan simbolis, dilaksanakan berdasarkan suatu agama atau berdasarkan tradisi dari suatu komuniti tertentu. Diatur dan ditentukan, tidak dapat dilaksanakan secara sembarangan. Ritual ditunjukkan pada setiap manusia yang memiliki atau yang menganut agama yang sesuai dengan keyakinan mereka masing-masing, yang bertujuan untuk memperkuatkan iman mereka masing-masing. Makna ibadah kepada Tuhan. Di sini seseorang dapat merasakan bahawa dia lebih dekat dengan Tuhan dan merasa memiliki hati yang tenang setelah melaksanakan ibadah di tiap-tiap agama. Ingin mendapatkan pengakuan dari orang lain maupun mendapatkan pengakuan dari agama itu sendiri bahawa ia telah taat menjalani perintah-perintah agamanya. Ingin mendapatkan kehidupan yang kekal setelah kematian, iaitu syurga, maka ia memaknai bahawa tujuan dari ibadat itu adalah ingin mendapatkan kehidupan yang abadi setelah kematian. Aliran-aliran agama Buddha iaitu terbahagi kepada dua, iaitu Buddha Theravada dan Buddha Mahayana. Buddha Theravada atau Hinayana merupakan aliran ortodoks dalam agama Buddha, iaitu aliran yang mempertahankan keaslian ajaran agama Buddha. Theravada artinya jalan bagi kaum tua-tua, sementara Hinayana berarti kenderaan kecil. Ajarannya didasarkan pada kitab yang disebut Pali Canon, yang dipercayai pemeluk sekte ini sebagai catatan paling akurat tentang apa yang dikatakan dan dilakukan oleh Buddha. Buddha Mahayana. Mahayana yang artinya kenderaan besar adalah aliran yang mengadakan pembaharuan terhadap ajaran Buddha yang asli.
Okey, saya sambung dengan Buddha Mahayana, iaitu Mahayana yang artinya kenderaan besar adalah aliran yang mengadakan pembaharuan terhadap ajaran Buddha yang asli. Penganut aliran ini banyak dijumpai di negara-negara India, Nepal, Tibet, Mongolia, Tiongkok, Korea, Jepang dan India. Tokoh terkemuka yang dianggap sebagai reformer oleh penganut aliran ini adalah Ekvagosha. Ciri khas dari aliran ini adalah adanya upacara penyembahan kepada Tuhan dalam agama Buddha. Ibadat agama Buddha. Buddha merupakan seorang guru dunia dan bukan dewa. Ibadat umat Buddha di biara, kuil atau di rumah meliputi penghormatan di depan patung Buddha dan memanjatkan doa-doa suci. Biara atau vihara merupakan pusat peribadatan umat Buddha. Meskipun demikian, proses ibadat juga dapat dilaksanakan di kuil dan di tempat pemujaan di rumah-rumah umat Buddha. Okey, bentuk ibadat. Tubuh, bahasa dan fikiran merupakan unsur integral dalam ibadat umat Buddha. Maka, meditasi yang hening, ajaran, pemberian persembahan dan puji-pujian dilakukan. Sebelum memasuki ruang pemujaan yang terdapat patung Buddha di dalamnya, para peserta ibadat menanggalkan alas kaki mereka. Lalu mereka mengatur tangannya sebelum bersujud dengan posisi berlutut untuk aliran Theravada, sementara untuk Mahayana dalam posisi berdiri. Terdapat 3 persembahan pokok yang dapat dipersembahkan selama proses ibadat, iaitu persembahan bunga sebagai peringatan akan kehidupan yang tidak kekal, persembahan lilin untuk mengusir kegelapan, persembahan dupa sebagai peringatan akan keabadian keharuman ajaran Buddha. Kesimpulannya, agama Buddha merupakan salah satu agama yang mempunyai penganut di seluruh negara. Setiap lapisan masyarakat, tidak kira kaya atau miskin, semuanya dianggap sama rata dalam mata Buddha. Agama Buddha tidak mengabaikan agama lain atau mengutuk agama lain sebagai agama jahat. Sekian, terima kasih.